Assalamualaikum. Hai, kali ini saya nak share cara tanggalkan door trim untuk kereta Prodor Myvi Gen 3 facelift. Pertama sekali, dengan berbekalkan keberanian, korang kopek je bahagian panel switch ni. Tarik ke atas dan bahagian panel ini akan terlepas dengan mudahnya. Jangan risau, bahagian ini diperbuat daripada plastik yang kuat dan tahan lasak. Bunyi memang agak menakutkan, macam patah je, tapi percayalah, itu bukan patah, itu adalah bunyi klip terlepas. Tarik dan kopek dengan penuh keyakinan. Bila panel switch dah terlepas, dengan penuh hati-hati, pusingkan ke bahagian belakang dan kita akan lihat satu konektor di belakangnya. Tanggalkan konektor, cuma perlu tarik keluar. Bila dah tertanggal, simpan tepi bukan PM tepi. Seterusnya, korang kena buka dua skru yang menyambungkan door trim ini kepada pintu kereta menggunakan screwdriver mata Philip. Skru ni terletak betul-betul di belakang panel switch tadi dan jangan lupa simpan skru tu elok-elok. Kemudian kita pergi ke bahagian pembukaan pintu atau door handle. Kat sini ada satu lagi skru, korang bukalah skru tu. Untuk bahagian klip ni, kita perlukan plastik crowbar supaya door trim tidak tercalar. Caranya mudah sahaja, hanya perlu congkel sedikit demi sedikit. Bila klip dah sedikit terkeluar, korang cuma perlu tarik dan klip akan tertanggal. Seterusnya, korang buka cover filler ni. Ni lagi senang, kopek je, mesti tertanggal punya. Jangan lupa tarik cover door handle ni dan simpan elok-elok. Last but not least, korang kopeklah door trim ni. Tarik je. Bila door trim dah ditanggalkan, bolehlah korang nak pasang soundproof ke, tukar speaker ke, atau apa-apa je lah projek korang tu. So, itu saja untuk kali ini. Jangan lupa subscribe ya. Semoga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.